Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopot Channel. Kalau sebentar tadi kita mendengar ya beberapa individu yang memberikan pidato ya dalam convention Parti Amanah Negara, dan sekali lagi antara satu pilihan saya untuk saya perdengarkan sekali lagi buat kita semua adalah pidato padu daripada YB Menteri Dr. Zulkifli. Sahabat-sahabat semua, memang terbaik, memang padu apa yang disampaikan oleh beliau. Jadi sekali lagi saya membawakan Anda untuk mendengar ucapan ini. Tapi sebelum itu jangan lupa juga untuk terus support Alright Nopot Channel dengan cara tekan butang subscribe, like, dan share. So mari kita ikuti dan juga tonton video ini, sahabat-sahabat semua. Belum ucap dah takbir. Timbalan speaker yang dikasihi, Datuk Seri Penasihat Umum dan Timbalannya, Datuk Seri Presiden dan pimpinan tertinggi parti, pimpinan sayap-sayap, dan yang paling istimewanya pasti adalah perwakilan dan juga yang turut memantau kita seluruhnya. Saya mulakan dengan lafaz yang mulia. Ahyikum bi tahiyatil Islam, tahiyah mubarakah. Tahiyah min 'indillahi mubarakatan wa thayyibatan. Fa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya pertama-tama dan selama-lamanya melafaz syukur, merafak setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, dan saya mengucapkan tahniah dan mabruk ya, kepada perwakilan yang berbahas dengan begitu baik di peringkat perbahasan pidato presiden, dan khasnya pada pagi ini perbahasan dalam usul-usul. Itu bukan gemuruh bagi kalian semua. Saya tahu saya tidak diberikan waktu yang mewah, lalu saya terpaksa masuk 7 minit ya. Terima kasih Timbalan pengurusi, Timbalan speaker. Saya akan bercakap atas kapasiti saya sebagai strategi parti, pengarah strategi, dan juga selaku yang diangkat sebagai Menteri Kesihatan. 12 bulan saya diberikan masa yang cukup rehat ya, dan jujurnya mungkin ramai yang mungkin kurang boleh percaya, saya tidak pernah mengangkat tangan memohon Allah memberikan saya kembali jawatan ini. Wallahi, tidak sekalipun saya mengangkat tangan, ya Allah memberikan aku kembali. Akhlak saya ketika saya pertama mengetahui akan ayat Allah ya, yang mana Allah SWT sebutkan, fa'asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, fa'asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mungkin saja apa yang kau benci itu baik bagi kau, dan sebaliknya mungkin apa yang kau mahukan itu mahal sangat, tidak sangat, ia adalah buruk bagi kau. Allah tahu dan kau tidak tahu. Justru sahabat-sahabat sekalian, adalah akhlak kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, supaya sentiasa memohon yang terbaik dari Allah. Ketika saya tidak merasa kecewa, dan 12 bulan saya sudah diberikan satu kesehatan yang cukup saja. Nah, kalau Rasulullah SAW menyebutkan kepada Sayyidatina Khadijah, qad fata ahadun nawm ya Khadijah, telah berlalu waktu tidur ya Khadijah. Saya rasa Yang Bapak Perdana Menteri dengan berkenan agung telah meletakkan saya akan kehilangan waktu-waktu tidur yang saya yakin tuan-tuan juga akan bersama memikul perjuangan ini seterusnya.
Langsung saya masuk akan tugasan saya selaku pengarah strategi. Yang tonton tidak mungkin perasan betapa beratnya tugasan ini yang diletakkan oleh Presiden dan pimpinan tertinggi ke atas diri saya. Karena ia bukan hanya satu yang menuntut saya. Dan Presiden selalunya meletakkan saya begitu. Stresnya sangat tinggi. The level of stress sangat tinggi. Di mana saya mesti sentiasa peka, sentiasa berawas, sentiasa berwaspada. Kerana saya bertanggung jawab pada setiap ketika dan waktu meletakkan posisi perjuangan, posisi parti kita pada tempat yang paling wajar, yang paling bijak, yang paling prudent, yang paling baik untuk merebut segala peluang dalam pertarungan politik yang memangnya hari ini sangat rencang dan bersimpang siur, saudara-saudara sekalian. Lalu, karena itu, saya kira adalah mustahak untuk saya mengingatkan tuan-tuan bahawa sebagai pengarah strategi, ia bukan hanya saya berpandukan data, big data, survey, tetapi juga kita memerlukan sentiasa dibimbing Allah Subhanahu Wa Taala dalam membuat telahan bacaan politik, political readings and political assessment dan appraisal itu. Jadi saya petang ini, pagi ini, hampir tengah hari ini saya menyebutkan pada tuan-tuan bahawa antara perkara yang disebutkan oleh Presiden adalah pada kekuatannya Parti Amanat Negara terkait dan terletak pada strategi partinya. Dan strategi partinya yang disebutkan dalam pidato Presiden adalah justru kerana kita sangat berwajaran tanpa keterlaluan, ya, tanpa keterlaluan dalam ekstrim politik. La ifrat wala tafrit. Jangan berat-berat, jangan ringan-ringan. Begitulah. Dengan kata lain, meletakkan parti untuk sentiasa mengambil pendekatan strategi sebagai satu yang sentiasa meletakkan persoalan kerjasama atau lebih baik daripada itu, gabungan dan coalition building itu sangat mustahil untuk memastikan parti yang semuda kita ini sentiasa akan dapat memposisi dalam setiap pertarungan, sama ada pilihan raya umum maupun pilihan raya negeri dan sebagainya, supaya kita mampu dan kita gebelingkan segala keupayaan bukan saja parti kita, tetapi bersamaan dengan parti-parti rakan kita, sentiasa meletakkan kekuatan itu berada pada sifatnya tahaluf, sifatnya coalition building. Ini istimewa. Sebab itu apa yang diangkat ayat oleh Presiden, pidato Presiden, mungkin tak ramai yang boleh memahami. Tetapi ketika kita perhatikan Datuk Seri Zamri berada di atas, mewakili UMNO Barisan Nasional, yang satu masa dulu sungguh ketat, ya, pertembungan dengan kita. Apa yang tak dikata oleh Presiden kita, ya, dulunya UMNO, sekarang sudah UMNO. Kenapa? Karena Allah mengizinkan, wala tastawil hasanatu wala sayyi'atu idfa' billati hiya ahsan fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawah. Dulunya kamu berseteru, dulunya kamu bermusuh, lantas Allah adawatun ka'annahu waliyyun hamid. Jadi saudara sekalian, saya menyebutkan ini karena saya diletakkan sebagai pengarah strategi yang kena sentiasa meletakkan parti pada posisi yang sentiasa menggembeling kekuatan. Bukan saja parti, tetapi rakan-rakan dalam koalisi. Sangat mustahil. Terkenang saya apabila saya membuat perasmian di Pulau Pinang. Biarpun saya dikomplain, ngurusi negeri membuat komentar, membuat aduan pada saya. Kami berperang hanya dapat 3 kursi untuk bertanding. Menang, bukan 3, minta 3 dapat 2. Daripada 2 dapat 1 saja menang. Tapi dalam peresmian ucapan saya menyebutkan walaupun kita hanya dapat 2 kursi, 1 yang kita menang, tapi saya ingin bertanya, berapakah jawatan-jawatan ahli majlis, pengurusi MPKK dan banyak lagi jawatan yang diberikan. Kalau jawatanlah menjadi satu yang perhitungan besar, ya saya tidak kata silap atau salah,
Tapi ia meletakkan kita ya sebagai satu gandingan dan komponen penting di dalam kerajaan itu. Jadi saudara-saudara sekalian, maksud saya ada mahar, ada price, ada harga yang kita kena bayar. Kalau kita tidak tahu lagi dalam coalition politik, dalam coalition building, perlu kita bayar kadang-kadang dengan membuat pengorbanan besar. Itulah yang saya nampak pada diri susuk tubuh Presiden kita yang sentiasa meletakkan perjuangan memenangkan Pakatan Darah Bersatu Masa Dahulu. Dan insya Allah dengan strategi seperti ini kita akan teruskan, Takbir. Sebab itu kita katakan Tak potong Steve mau kata sekarang. Boleh teruskan lagi. Belum berhenti. saya terus mengambil peranan sebagai Menteri Kesihatan. Boleh. Boleh. Jawatan pelawat hospital tu jangan lupa lah. Pelawat hospital jangan lupa. Dalam kapasiti sebagai Menteri Kesihatan, saya ada ditanya. Jadi sebab-sebab sekian saya rumuskan awal sebagai selaku pengarah strategi parti, saya bertanggungjawab senantiasa meletak dalam posisi parti, kelangsungan survival perjuangan parti, kemenjadian parti adalah atas tanggungjawab saya dan kawan-kawan saya dalam biro strategi. Timbalan saya adalah yang berhormat IR Izham dan kawan-kawan lain sebagai ahli anggota parti. Berikan tepukan sedikit pada biro strategi. Baik, saya terus masuk dalam tajuk yang ditanya adalah pertama, yang ini sensitif ya, COVID-19. Presiden kata COVID itu datang dan pergi mengikut saya. Saya meninggalkan KKN 20 Februari 2020 dengan COVID sebenarnya hanya ada 22 kes. Tidak ada dalam ICU, tidak ada on yang dia on ventilation, tidak ada ya, dan tidak pula ada dalam ya, kecuali dalam ward saja 20. Tetapi nampaknya kali ini saya memang Allah Taala uji. Masuk saja minggu pertama kes lonjak naik. Dalam press conference saya yang pertama saya tekankan, ya, tuan-tuan saudara-saudara sekalian, saya tidak mau kata the COVID war. Kita sudah tidak lagi dalam the COVID war. Jangan terlalu alamis ya. Kita sedang memasuki daripada fasa pandemik ke endemik. Lalu segala tindakan kita itu mesti berwajaran dengan keperluan. Lalu apabila saya tekankan bahawa kita punya sistem yang sistematik, kita punya assessment yang sistematik, melihat bukan saja pada angka. 3 kriteria di sana. Pertama jumlah kes, kedua adalah jumlah kematian, case fatality rate, jumlah kematian, dan ketiga adalah case on ICU ataupun di ICU, ventilator dan sebagainya. Bukan saja kita mengukur case, angka, sebab angka ini sangat-sangat kadang-kali mengelirukan. Contoh, ya, hari ini, minggu ini 100, minggu depan 200. Berapa ratus peningkatan? Berapa ratus peningkatan, teman-teman? 100%. Bagi minggu epidemik 50, kata contoh 50 adalah 1000, minggu epidemik 51 dalam setahun ya, banding 50 dengan 51, 50, 1000, 51, 1100. Berapa persen, teman-teman? Berapa persen, teman-teman? Kenaikan? Berapa persen kenaikan kalau per 1000 ke 1100? 10%. Angka naik sama tak? Daripada 100 ke 200, berapa kenaikan? 100. Tapi peratusnya 100%. Yang kedua tadi, daripada 1000 ke 1100, berapa persen, teman? Hanya 10%. Tetapi apabila berita-berita, khasnya kalau berita-berita perdana sendiri menunjukkan kita sedang mengalami 29% kenaikan, memanglah
sangat mencemaskan dan mungkin mencetuskan panik. Sebab itu saya nak sebutkan di atas pentas, saya sangat bertanggungjawab di atas pentas Convention Amanah ini. Saya nak tekankan, mungkin ibu boleh ambil sekali lagi, saya mengingatkan, apabila kita mengukur sesuatu keadaan, khasnya dalam fasa endemik, kita ada 3 faktor yang kita hitungkan, bukan saja angka. Angka itu betul, satu hal. Kedua adalah kes ataupun kadar kematian, dan ketiga adalah yang dalam ICU, dan keempatnya adalah sejauh mana terbebannya fasiliti kesihatan kita, khasnya hospital kita. Jadi saudara-saudara sekalian, saya ambil begitu saja dulu, dan oleh kerana itu saya mengingatkan kepada tuan-tuan. Sebab itu dalam sidang pertama saya atas pengurusan kes COVID ini, saya mengatakan bahawa kita perlu kembali untuk menekankan persoalan SOP. Ya, elakkan apa? Elakkan 3S itu: sempit, tempat yang sempit, tempat yang sesak, dan elakkan S yang ketiga adalah sembang dekat-dekat. Elakkan 3S dan lakukan 3W: wash, wear dan warn. Amaran supaya jangan dilanggari SOP ini. Jadi saudara-saudara sekalian, ada yang marah saya, apalah anti climate ketua menteri ni, kita nak tunggu dia buat perkelapan ini, press conference ini, hanya sekadar itu saja yang nak. Kenapa tak boleh mandate compulsory, wajibkan pemakaian pelitup muka? Disappointing katanya, saya tebak salah. Mulalah sabar dengan Abang Mat dia kata jaminan makanan dulu telur ayam hilang hari-hari 24 jam kena pukul Abang Mat. Saya dalam keadaan itu sekarang ni, tapi saya tidak akan terpengaruh dengan pendekatan emosi. Apa yang saya lakukan adalah evidence based, tertakluk kepada evidence dan penilaian yang dikatakan HAT itu, ataupun Heightened Alert HAS, Heightened Alert System. And we are very evidence based. InsyaAllah, saya mohon maaf kalau saya bunyinya agak sedikit, tapi itulah pendekatan kami, dan itu akan kita teruskan. Ya, andainya kalau berlaku apa-apa perubahan besar dan drastik yang diperlukan, ia akan terkait dengan persoalan evidence atau kriteria yang kita gunakan itu. Jadi tolong pantau-pantau kami, dan pada yang dalam kumpulan rentan umur seperti saya, over 60 dan 65, mestilah kalau punya gejala, tolong pakai pelitup muka, elakkan tempat-tempat yang sesak. Ya, kalau bergejala juga, kalau bergejala terus buat ujian RTK dan naikkan kepada MySejahtera Sejahtera. Kalau positif 5 hari kendiri isolasi, dan kalau bergejala terusnya segera ke fasiliti kesihatan. Ya, dan kalau ada majikan-majikan mau mengambil secara work from home dan sebagainya, itu adalah satu dalam kategori galakan, tindakan-tindakan galakan. Andainya kalau waliyazbillah, kalau dapat kita elakkan, maaf kalau ditakdirkan berlaku lebih parah, lain langkahnya. Tapi saya menyebutkan ramalan modeling kita, insya-Allah dengan izin Allah, Januari ia turun. Tapi sama-sama kita doakan insya-Allah. Baik. Satu lagi, hal COVID itu sudah, itu yang sangat tu. Rokok tak sentuh. Rokok tak sentuh. Janganlah kesian. Rokok. Baik, saya berbisik dengan anak anda saya tadi. Ya. Kesian kami. Ketua Wardah, saya kata saya tidak akan mengambil pendekatan seperti mana yang diminta oleh salah seorang perwakilan, supaya saya mengambil pendekatan rokok atas terkait dengan persoalan Israel. Saya ingatkan kita semua, RUU 42 2023 masa pakai panjang. telah kita luluskan. Gasik nanti buah bulan kena gasik payah juga kita. InsyaAllah. Izinkan saya mungkin 2 minit. 2 minit boleh? 3 minit? Boleh ya? Tambahan 5 minit ni. Alhamdulillah. 3 minit. 12 minit. Baik. Bagi sikit untuk rokok. Rokok. Jangan panjang-panjang. Kalau boleh tutup. Jangan cemas. Jangan cemas rokok.
Saya bukan mufti untuk mengharamkan rokok. Saya hanya mengurus supaya rokok dan asap basi rokok tidak terkena bukan kumpulan dan sasarannya. Karena ia adalah mudarat. Asasnya kepada kita adalah wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Itu adalah prinsip Allah Ta'ala beri dalam Al-Quran. Apapun saya nak sebutkan pada saudara sekalian, maka RUU sudah kita lulus ya. RUU sudah jadi akta kawalan produk merokok dan dan bil. Cumanya, maaf, tak ada generasi penamat rokok. Tidak, itu sudah berlalu ya. Jangan dibahaskan di sini. Nanti undi kurang, betul. Dulu kan pernah saya kata, saya ulang ke? Demi kemaslahatan kesihatan rakyat, saya sanggup hilang undi. Saya tak kata dalam PRU, saya kata dalam parti. Saya ulang. Okay. Jangan salah tanggap, jangan salah. Nanti wartawan ambil. Tak apa. Jangan, wartawan tolong. Saya kata kalau dalam pertandingan persaingan parti, kalau itulah saya terpaksa berkorban, saya terpaksa menyatakan bahawa demi kemaslahatan dan kesejahteraan warga besar dan ahli Parti Amanah Negara, saya adalah menterinya. Saya adalah Menteri Kesihatan dan saya mau Presiden dan pimpinan tertinggi dan semua untuk merupakan warga Malaysia yang sehat, sama ada kesihatan mental, NCDs dan semua penyakit-penyakit kronik itu. Dan dan kita tahu rokok mengorbankan 27,000 nyawa di Malaysia atas kematian peramatan ya. Saya tak mahu pergi kuliah tu. Presiden suruh bagi memo. Ya, alhamdulillah. Baik ya, saya rumuskan begini ya. Saya rumuskan begini, kita telah meluluskan rokok ya, tetapi yang mustahak saya katakan bahawa ya, memang kalau soalannya adalah apakah rokok dan BAT, British American Tobacco ya, Philip Morris dan sebagainya itu ya, saya tahu perkara ini adalah juga sensitif, jadi saya mengambil sikap bahawa saya yakin ahli dan warga besar, ahli Parti Amanah Negara akan lebih bijak untuk mengurus kesihatan sendiri, dan saya sebagai Menteri Kesihatan akan pastikan bahawa kita akan lakukan yang terbaik, insya-Allah. Alhamdulillah. Takbir. Akhir sekali, akhir sekali ya, yang dikatakan vaksin itu, vaksin saya perlu sebut sikit vaksin ya. Hal dah 2 kali dah. Ya. Hal vaksin ya, kalau ada kaitan dengan Israel ke tidak ke, itu ada satu perkara yang kita perlu cermati. Apapun kita tahu bahawa vaksin di research di Germany, dibangunkan di Brazil, dan antara dua tokoh besar yang membangunkan mRNA vaksin ini adalah kedua-duanya Muslim Turkish ya, Ugo Salim dan Özlem Turci daripada Turki, yang mendapat kedua-dua gelaran apa yang diistilahkan sebagai Muslim World Man of the Year. It is still a Muslim mind, minta maaf kawan lain, it is still a Muslim mind from Turkey yang research and bina dan bangunkan. Apapun saya tidak boleh pergi lanjut atas perkara yang terkait dengan Israel. Adalah ya, memang ada kegiatan-kegiatan perniagaan dan sebagainya, itu bukan saya kira bukan tanggungjawab saya untuk menjelas seluruhnya secara detail di sini. Mungkin ada waktu-waktu yang lain. Timbalan speaker, saya ucapkan banyak terima kasih atas sifat rahmah dan sifat karim memberikan saya laluan ini. Terima kasih. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terbaik sahabat-sahabat semua. Itu yang saya katakan, satu pidato yang begitu padu ya daripada YB Menteri Dr. Zulkifli Ahmad. Sahabat-sahabat semua, memang terbaik. Segala
ya turut juga dikaitkan dengan tugas beliau sebagai Menteri Kesehatan, ya berkaitan dengan vaksin, berkaitan dengan rokok dan sebagainya. Jadi terbaik ya sekiranya Anda sahabat semua memberikan sebarang komen, lalu berikan dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tapapun kangkap 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya tepuk dada tanya selera. Sekian daripada Orang Dapat Channel. Kita berjumpa lagi. Bye bye.